Liga Kota Kinabalu, Terengganu pula bangkit dari ketinggalan untuk mengalahkan tuan rumah Sabah 2-1. Sabah mendahului menerusi Syahrul Azhar Ture. Namun Terengganu menyamakan kedudukan hasil jaringan Abdul Hadi Yahya sebelum Muhammad Alif Wan Jasmi muncul sebagai wira sang penyu apabila meledak gol kemenangan. Di Stadium Sultan Ismail, Kuala Terengganu, tuan rumah Titim membuat kejutan dengan menundukkan Kedah 3-1. Kedua pasukan terikat satu sama di babak pertama dengan Indra Putra Mahyudin membuka jaringan Titim sebelum Badrul Baktia menyamakan kedudukan. Titim menjaringkan dua lagi gol menerusi Syamsul Kamal Muhammad dan Zairul Anwar Zailani.